Baik, kembali bersama N5 dan untuk laporan perkembangan banjir, kita terus saja ke studio mini di Kuching bagi mengikuti lintas langsung dari sana. Silakan, Rana. Terima kasih Suhaimi di Angkas Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwab perkembangan banjir di Sarawak. Hanya empat pusat pemindahan banjir yang masih aktif setakat pukul 3 petang berbanding enam pusat pemindahan pada tengah hari tadi. Enam pusat pemindahan tersebut kesemuanya berada di daerah Serian iaitu Dewan Masyarakat Serian, Balai Raya Selabi Entunguh, Dewan Masyarakat Gedong dan SK Tanah Putih. Sementara itu, bilangan penduduk terjejas yang masih berlindung di pusat pemindahan terus berkurangan kepada 1,086 orang berbanding 1,135 orang pada tengah hari tadi. Dalam pada itu, pengarah Jabatan Pertahanan Awam Sarawak, Kenal Moktar Samad menjangkakan semua pusat pemindahan akan ditutup sepenuhnya esok sekiranya cuaca baik sejak semalam makan berterusan. Beliau ditemui pemberita semasa menyertai operasi pasca banjir di kampung Rantau Panjang di Batu Kawak Kucing pagi tadi. Banjir yang melanda Sarawak sejak Sabtu lalu menjejaskan seramai 7,965 orang daripada 2,051 keluarga yang terpaksa berpindah ke 59 pusat pemindahan yang dibuka di Kuching 25, Serian 13, Bau 14, Semarahan 5 dan masing-masing sebuah di Padawan dan Simunjan. Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JEPAM Sarawak memerlukan lebih banyak bot pelbagai guna yang mudah diangkut untuk menjalankan operasi menyelamat dan memindah mereka yang terlibat dalam banjir pada masa akan datang. Mengambil pengalaman episod banjir baru-baru ini, pengarah JEPAM Sarawak, Kenal Mokhtar Samad berkata, ada beberapa kawasan rendah dan kerap dilanda banjir, terutama di daerah bau yang hanya boleh dilalui dengan bot. Sehubungan itu, beliau akan memohon bot tambahan ketika lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ke Kuching hujung minggu ini dan berharap permohonan itu diluluskan segera. Apapun dengan kekangan yang ada, JEPAM tetap memberikan perkhidmatan terbaik dan melangkaui keupayaan sebenar Demi melancarkan operasi memindah mereka yang terjejas akibat banjir, beliau ditemui pemberita selepas hadir dalam program pasca banjir di Kampung Rantau Panjang dekat Kuching pagi tadi. Kenal Moktar turut memuji penduduk terjejas kerana memberikan respon segera kepada pihak JEPAM apabila diminta berpindah. Hujan lebat hujung minggu lepas bukan sahaja menyebabkan banjir di beberapa kawasan di negeri ini tetapi juga menyebabkan tanah runtuh antaranya ialah di sepanjang Jalan Puncak Borneo dan Jalan Bengoh Danu Pedawan. Pengerusi Majlis Perbandaran Padawan MPP Low Kir Chiang yang dihubungi RTM berkata pihaknya memahami situasi itu dan berharap pihak yang terjejas bersabar kerana mereka memerlukan sedikit masa untuk kerja-kerja pembersihan. Katanya banyak laporan yang diterima mengenai tanah runtuh di Padawan dan ini memerlukan pihaknya mendahulukan pembersihan yang perlu kerana kekangan anggota. Selain itu mereka juga terlibat dengan kerja-kerja membaiki jalan-jalan yang rosak dan sistem parit yang tersumbat. Dalam pada itu RTM sempat melihat sendiri beberapa jalan di sekitar Padawan. Penduduk yang ditemui rata-ratanya mengharapkan bantuan segera. Kalau dapat dapat tolonglah kena ini satu bahaya bukan untuk rakyat sajalah tapi untuk semua orang yang pakai minyaraya lalu-lalang memang cukup bahaya. Takut-takut hmm, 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 hmm. nanti malam dia laju ah. dia memang terjut dan dah bahaya. Oh, lah, ha? Tidak ada ah, tidak ada api, oh, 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 oh. lagi ini lain kuning pun tidak ada apa. Oh, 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 oh. Garisan kuning, ini memang kalau malam nanti gelap oh, oh, oh. memang tidak nampak. Oh sama kami diam situ si pernah runtuh macam tu hanya dah hujan dua hari si berhenti-henti lalu ternak ya runtuh dari atas turun ke bawah timpak rumah lah bahagian ruang tamu ngan dapur Kerja-kerja pembersihan giat diadakan di beberapa kawasan yang terjejas banjir. Antara yang membantu penduduk ialah Jabatan Bomber dan Penyelamat Sarawak. Untuk itu, kita bersama Firdaus Arashi Idris meninjau aktiviti pembersihan rumah kampung di Kampung Tembakang Melayu di Serian. Silakan Firdaus. Terima kasih rakan setugas di studio. Saya sekarang berada di Kampung Tab Tabekang Melayu di mana tempat antara tempat yang terjejas banjir di kawasan Serian. Dan untuk makluman umum, kawasan ini telah ditenggelami air dalam sedalam setinggi 6 antara hingga 7 kaki sehingga ke paras bawah rumah ini ditenggelami oleh air. Dan uh, hari ini uh, pihak bomba giap melakukan uh, aktiviti pasca banjir untuk membersihkan kawasan rumah uh, penduduk yang terjejas yang uh, ditelangkan dengan lumpur sedalam hingga sekaki. Dan untuk uh, mengetahui lebih lanjut mengenai uh, aktiviti ini, kita bersama dengan uh, penolong pengarah bahagian operasi bomba dan penyelamat Sarawak, Tuan Farhan Suf Sufian Bohan. Uh, Tuan, okay. uh, boleh terang mengenai operasi yang diadakan hari ini? Uh, Operasi pasca banjir ataupun uh, himat kepada masyarakat ini merupakan uh, ini merupakan lokasi yang kelapan lah uh, sempena ataupun uh, se uh, selepas daripada gelombang banjir yang kedua di negeri Sarawak. ni dan uh, aktiviti ini kita jalankan sekurang kurangnya dapat uh, selain daripada apa uh, meningkatkan lagi uh, apa itu tahap kebersihan dan juga kesihatan penduduk kampung dia juga sekurang kurangnya dapat mengurangkan trauma dan juga tekanan pada penduduk kampung di terutama di kawasan sinilah yang terlibat dengan banjir. Ini. Dan aktiviti ini akan diteruskan sampai berapa hari rasanya tu? Uh, untuk kita tidak pasti lagi, kita bergantung kepada keadaan dan juga uh, kekuatan kita. Dan aktiviti ini masih lagi kita jalankan dan insyaAllah akan berterusan sehingga keadaan uh, banjir di negeri Sarawak ini reda. Dan, uh, jumlah kerosakan ada membuat penilaian? Uh, untuk kerosakan uh, pihak Jabatan Mumu tak tidak membuat penilaian berkenaan daripada segi kerosakan lah. Tetapi untuk sepanjang banjir gelombang kedua ni, Uh, pihak bomba telah membuat pemantauan ke 57 kali ke beberapa kawasan di negeri Sarawak ini dan telah buat pemindahan sebanyak 33 kali yang melibatkan 1,539 mangsa. Itu yang dibuat oleh bomba saja. Okay. itu, itu terima kasih tuan. Okay, Okey, itu saja kita telah lihat lintas langsung dari kampung Tebekang Melayu di Tebedu ini dan kita kembali ke studio. Silakan. Baik, terima kasih Firdaus. Berita seterusnya, umat Islam kini berdepan dengan pelbagai dugaan dan ancaman dalam semua aspek kehidupan terutama dengan adanya teknologi canggih yang memudahkan penjajahan minda. Justru Ketua Menteri Tan Sri Danan Satim berkata umat Islam perlu berjihad terutama dalam memerangi unsur-unsur negatif dengan melakukan transformasi dalam diri sendiri supaya tidak terus lemah dan alpa jelasnya jalan terbaik untuk mencapai kecemerlangan dalam masyarakat terutama masyarakat Islam ialah harus kembali kepada budaya hidup yang berpaksikan tauhid syariah dan akhlak rabbaniah selain itu mereka perlu menggunakan pendekatan wasatiyah dalam memperkenalkan Islam yang sebenar beliau berkata demikian pada perasmian seminar Ibnu Khaldun anjuran Majlis Islam Sarawak di Kuching Teks ucapan beliau disampaikan oleh Menteri Perumahan Sarawak, Datuk Amar Abang Johari Tunopeng. Mengenai semina itu, beliau berharap pemimpin negeri ini mencotohi konsep jihad yang ditekankan oleh Ibn Khaldun menerusi karyanya Mukadimah. Malah katanya jihad boleh merangkumi semua aspek termasuk ekonomi, sosial serta pembangunan teknologi serta peradaban masyarakat. Lebih 700 peserta menyertai seminar kelima ini menjurus kepada pemahaman pemikiran Ibn Khaldun dalam memajukan masyarakat. Operasi mencari dan menyelamat seorang warga emas Taga Selanoi 72 tahun yang masih hilang di hutan Bukit Selabi Serian sejak 4 hari lalu masih menemui jalan buntu. Ketua Operasi dan Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Zon 2, Nik Muhammad Afiq Nik Roslan berkata, operasi mencari hari ini dibantu oleh pasukan pelbagai kemahiran atau MAS Team, polis serta penduduk kampung. Setakat pukul 11 pagi tadi, operasi telah diperluaskan sehingga 9 km dari lokasi terakhir mangsa dilihat. Nik Muhammad Afiq yang dihubungi pemberita RTM menjelaskan perkara ini. Tagas dilaporkan hilang pada Isnin lepas selepas dikatakan keluar mencari buah di kawasan hutan Kampung Salabi sekitar pukul 10 pagi. Baik, setakat ini dahulu sumbangan bahan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Suhaimi di Angkasa Puri. Silakan.